Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saudara-saudara sekalian -saudara, apa khabar semua uh, Selamat kita bertemu lagi sekali Maka kita kalau boleh tekan share, tekan like, tekan love Sebab kita ingin mengiringi doa kepada mereka yang sedang sengsara Terutama sekali malam ini kita akan memperceritakan tentang Kidney failure ataupun uh, masalah ginjal Yang berjuta-juta rakyat sebenarnya uh, menghadapi masalah Ataupun belum menghadapi masalah Sebab apa? kidney failure ni ataupun kidney disease ni tak semestinya dia ada sign and symptoms yang very clear dan selalunya kalau 50% pertama dah rosak pun tak nampak apa-apa lagi dan selalunya orang jumpa ataupun mendapati masalah tu dah lebih daripada 50% rosak Mak, faham tak? dia selalunya lebih daripada stage 3 baru kalau you nampak-nampak kaki bengkak ada beberapa dia punya gejala yang saya akan cerita pada malam ni kalau anda bersedia sila tekan love lagi dan share dengan kawan So apa ah uh, ni bukan kira peringkat umur uh, dia tak kira apa tu jantina uh, siapa pembeli kena uh, dan terutama sekali zaman moden ni tidak tentu lagi dah uh, kalau dulu katakan berumur baru, baru sakit baru jatuh apa tu masalah ni tetapi tidak zaman sekarang kanak-kanak uh, pun kadang-kadang uh, bermasalah kalau tak dijaga dengan betul baik uh, apa penyebab utama saudara-saudari sekalian sebelum saya cerita tentang minuman malam ni kita fokus pada minuman ya makanan mungkin next time Uh, sama mustahak tapi uh, disebabkan kidney ni lebih kepada fluid uh, balance sebab kerja resmi dia kalau you nak tahu ialah untuk mendetoxkan. Uh, selain pada liver, uh, kidney lah memainkan peranan. Saya ulang, hmm. selain daripada liver, hati anda, bukan jantung kan hati dan uh, apa tu kidney lah merupakan apa tu bahan ataupun tempat uh, di mana yang lebih-lebihan seperti nitrogenous waste maksudnya bahan kumuhan-kumuhan yang lebih daripada makanan-makanan yang berpoison ada toxicity dan sebagainya inilah kerja salah satu daripadanya daripada darah tu bila masuk dengan makanan minuman dan sebagainya dia akan ditapis di bawah kidney lepas tu ditarik balik air yang boleh dipakai dan dibuang bahan kumuhannya cantik tak? itu Tuhan jadikan kerjanya penuh dengan filter-filter yang halus mikroskopik tu namanya glomerulus uh, itu satu nombor dua dia membalanskan balik elektrolit elektrolit ni maksudnya fluid kita kan ada mineral ada vitamin dan sebagainya jadi uh, untuk mengimbangkan ni semua diperlukan kidney kita ...cukup dahsyat... ...ada dua biji... ...ada buah... ...dua buah apa tu... ...kini kita... ...yang memainkan peranan... ...kalau satu rosak... ...masih boleh pakai satu lagi... ...tapi kalau dua-dua rosak... ...saya akan bagitau nanti... ...apa nak buat... ...ok kalau, kalau masih berkesempatan... ...dan ujung-ujung sekali... ...ialah untuk membalanskan... ...mengimbangkan fluid fluid maksudnya apa... Uh, cecair dalam badan kita... supaya dia balance... yang mengakibatkan nanti... low blood pressure ke... atau high blood pressure... ada kaitannya dengan... Uh, peranan fungsi... buah pinggang yang... cun... yang baik... ok... baik... soalannya sekarang... ialah... Uh, penyebab utama... sebab asal-usulnya... kidney bukan rosak... tapi ada jenis penyakit yang dalam darah kita atau badan kita yang merosakkan buah pinggang. Contoh, kalau you pergi ke hospital ni, hospital yang ada penyakit ni, okay, you buka file dia orang, hampir 70 ke 80% daripada mereka yang rosak buah pinggang, asal solnya ada penyakit, yes. Nombor satu, selain daripada yang you tahu ialah diabetes. Nombor dua, penyakit utama juga. Jadi dua penyakit ni adalah penyakit yang paling popular di Malaysia. Hampir 3.7 juta rakyat uh, menghadapinya, sama lebih kurang. Nombor dua ialah high blood pressure. So, bila high blood pressure selalunya datang dengan apa? High cholesterol. Yang penting diabetes dengan uh, high blood pressure ni memang uh, penyebab utama kenapa apa, apa tu buah pinggang kita boleh rosak. Kita ketahui sikit, satu lagi dinamakan glomerulonephritis. Maksudnya, uh, penapis yang halus-halus saya kata tadi yang mikroskopik tu dia pun boleh jadi inflame ataupun rosak disebabkan oleh infection dan sebagainya smoking salah satu sebabnya kalau risau kok saya minta tolong sambung sikit sebab apa tak cukup pesakit buah pinggang ah, you boleh tolong tambahkan sikit lagi melawak-melawak juga sebab susah sangat nak berhenti sebab rokok bila dah kena sakit dan doktor kata buah pinggang you tinggal 15% je lagi confirm kena dialisis terus berhenti on the spot kenapa boleh pula seterusnya ialah makan ubat ubat yang paling utama yang paling uh, apa tu menyebabkan kidney rosak ialah painkiller tahu painkiller pernah dengar kan bukan setakat Panadol saja pun boleh rosak juga Buah pinggang tetapi yang kuat-kuat tu seperti uh, you pernah dengar tak Walteran Simflex Acoxia kan ni orang-orang yang sakit teruk-teruk ni memang dia dia bawa pergi ke mana-mana pun orang yang bercakap ni pun sama juga <laughs> kalau travelling tak bawa ubat-ubat sakit macam ni dia jadi macam panik pula nanti kan ha, So kita sama-sama belajar malam ni Ada penyakit seperti lupus, SLE, autoimmune Masalah benign prostatic hyperplasia Orang yang ada uh, bukan kanser tetapi prostatnya memegak Pun boleh mengganggu uh, buah pinggang Okay Of course kalau orang yang ada kanser dia boleh pergi ke buah pinggang pun yes. Ada masalah yang ada polisistik kidney yang menyebabkan dia macam macam belun tumbuh-tumbuh macam buah apa anggur tu di dalam uh, kidney kita pun boleh menyebabkan rosak buah pinggang dan hujung-hujungnya stones ataupun batu karang. Okey. Uh, of course apa yang obes uh, sentiasa menjadikan uh, petu risiko yang paling tinggi. Baik, ubat tahan sakit betul tu? Yes. Okey, siapa lagi? Baik. Bagus. Okey, ubat kolesterol pun bahkan jenis ubat apa pun lah sebab apa di ujungnya lepas liver kidney atau mereka dua bekerjasama untuk mencuci badan kita baik kalau dah jadi masalah you petanda awalnya contohnya letih je kerja you hari tu saya cerita tentang letih juga tapi letih tu ada masalah lain kan masalah tak cukup garam Uh, kali ni katakan semua okey tetapi you masih letih juga. Okey. So lemah dan letih atau bahasa orang putih dia panggil fatigue. Okey. Nombor 2 you ada frekuensi malam-malam kencing. Bukan diabetes pun. Kalau diabetes dah confirm lah kan. Uh, you dah tahu sebab utama kenapa kidney you fail kan. Uh, tetapi kalau tak ada buah pinggang apa tu, tak ada diabetes mellitus pun, you boleh uh, apa tu ada masalah kencing kerap terutama sekali bila malam ataupun susah nak kencing lambat nak kencing ataupun sukar dari segi nak keluarkan air jumlahnya tu selalu katakan you kencing apa tu lancar kan aa, sekarang lambat lepas tu slow lepas tu aa, berbuih pula lagi dan you punya jumlah you rasa memang kurang daripada biasa aa, kan itu petanda awalan bukan awal dah saya dah katakan stage 1, stage 2 dia tak tunjuk apa-apa ni minimum dah stage 3 katakan lepas tu kidney pain sakit buah pinggang selalunya sakit buah pinggang tu belah belakang belakanglah uh, tetapi kalau sakit belakang dia lebih ke bawah sakit buah pinggang dia naik ke atas daripada sakit lower back dia upper back uh, buah pinggang ni kan kalau you buat tangan macam tu you capai ke belakang paling-paling uh, you boleh turun ke bawah tapi naik lebih kurang 6 inci ke atas uh, 6 inci ke atas tu dah dekat nak tulang rusuk kat bawah sana dia tu uh, kat situlah selalunya sakit belakang yang bermasalah buah pinggang Okey. Uh, dan kadang-kadang sakit ni uh, mungkin disebabkan oleh infection, ada radangan ataupun ada stones ataupun ada uh, tract urinary tract infection, you punya saluran pipe tu. Okey. Dan kaki boleh bengkak, you know, macam bila you tekan je dia dia macam tenggelam. Ah, ah, yang tu selalunya disebabkan masalah sodium you tak apa tu tak lepas dia masih terikat dengan banyak apa tu garam so dia yang berlebihan ataupun you ada masalah sakit tulang uh, sakit sendi ataupun rasa apa keras sendi you tak boleh bergerak kulit dah mula gatal-gatal disebabkan toksik badannya tinggi sangat bau mulut macam amonia tetap macam macam mana hancing lah kan ok lepas tu saya kata tadi bila kencing berbuih tu bererti dah ada protein dalam uh, air kencing you bererti dah bocor kit ni dah mula rosak dan saya ingatkan kalau check blood ataupun apa tu buah apa tu air kencing tu dia orang boleh nampak blood pun dalam dalam apa tu air kencing you tak kira bukan wanita pun kalau wanita ada blood tu lain sikit cerita tapi lelaki pun ada blood kena check betul-betul ok sekarang tahapnya ada 5 stage ok so anda pilih mana stage you nak ok Aa, saya dah kata kalau stage 1 atau stage 0 ni mesti bererti kalau you tengok result you selalunya dia tengok creatinine Aa, itu satu cerita kalau tinggi sangat confirm bahaya tetapi awal-awal dia tengok GFR dulu dahulu GFR tu you pernah dengar kan maksudnya apa glomerulus filtration rate maksudnya Uh, kadar penapisan uh, penapis you tadi filter tadi kan nama glomerulus tu dalam buah pinggang tu ada dua dalam tu ada beribu berjuta dia halus-halus tu kan jadi bila-bila dia tapis tu kalau dia dah mula stage 1 berarti you result you 1 sorry 90 ke atas dia, dia result you 90 ke atas you are perfect that means dia kira stage 0 atau stage 1 tu kira Uh, you boleh senyum lah malam, malam ni Syukur Sujud syukur terus Kalau dapat result tu Walaupun you ada Kencing lambat ke Tak lawas Atau kencing kerap ke Sakit you rasa mual Muntah Kadang-kadang tak ada epitet Semua tu pun ada kaitan dengan Buah pinggang juga Tapi tengok-tengok GFR you masih 90 Cun Okay mungkin masalah lain Baik Nombor 2 kalau you tengok stage uh, result you antara 60 hingga 89 itu dipanggil stage 2 masih lagi okey tapi dah ada kerosakan tetapi bila naik ke bawah pada 60, antara katakan 45 hingga 59 tu dia panggil stage 3A. Dia ada bahagi dua. 3A tu rosak tapi masih boleh pakai. 3B rosak tapi dia nak masuk ke masalah. Masalah maksudnya dia dah kurang pada setengah daripada you punya fungsi uh, kidney yang sebenarnya. Berarti antara 30 hingga 44. Kalau result you 30 hingga 44. Jadi doktor akan tulis kat ujung tu dalam bracket tu uh, dia kata ni dia dah buat mark lah kat situ kan. Uh, tapi yang paling takut ialah kalau bawah pada 30. Saya ulang. Kalau bawah pada 30, antara 15 hingga 29 tu, itu dah kira antara nak dialisis dengan tak dialisis. Kalau you tak jaga, tak reverse, tak cuba betulkan keadaan, dia akan terus menurun bawah pada 15. What do you do? You kena pergi center yang buat dialisis 3 kali seminggu for the rest of your life kalau tak jaga betul-betul. Dan itulah uh, masanya uh, orang kata... Bahawa tahu tinggi atau rendahnya dunia ni Bukan kita minta you sakit tidak Tetapi kadang-kadang masa kita cakap awal macam ni Kalau you dengar kan cantik Sebab kalau dah sampai dialisis Nak tukar balik kepada tak mau dialisis tu Lambat sedikit dan kadang-kadang tak boleh pun Sebab dia dah mula kecut You punya kidney tu dah mula tidak berfungsi Bayangkan bawah pada 15% Air keluar pun menitik-nitik je air kencing you Dan dah pula tu doktor pula tak bagi minum air banyak Betul? Baiklah setakat itu you faham sekarang tiba masanya you copy tujuh minuman kalau you dah stage 3 stage nak masuk stage 4 dan sebagainya tu jangan sampai dialisis lah saya minta eh dengar elok dan tolong kopi ya eh. Uh, saya nak cerita pada you sekarang ingatkan ini sebagai satu doa semoga kalau you buat ni ingat elok-elok ini semua kuasa Tuhan kalau diizinkan insyaAllah you perlahan-perlahan akan reverse balik perlahan-perlahan kalau tak boleh stage 1 pun daripada 3 pergi 2 daripada 4 pergi 3 uh, tu kan cantik faham tak uh, dan ini perlukan waktu number 1 Siapa siapa pernah tengok ni? Saya bawa ni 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 saya buat uh, katakan sehari sekali atau dua kali saya buat ni. jadi uh, dengan dengan apa tu suka ceritanya, saya menceritakan semudah air ini. Uh, minumnya lebih kurang 500 ml. Uh, ini lebih kurang 500 ml lah ni kalau penuh ni dekat 1 liter ni. Kadang-kadang saya ambil dekat satu satu botol setengah lebih kurang satu botol 500 ml tu so kalau saya buat uh, saya suruh pembantu rumah saya buat sampai line ni dia lebih kurang nearly about 700 to 800 mil Okay, so you boleh habiskan katakan satu satu liter sehari bersama dengan biji tu sekali. Yes. Jawapannya ialah nombor satu tidak lain tidak bukan saya baru tunjuk ialah terkenal. Uh, bagi mereka yang belajar tentang holistic medicine ataupun perubatan alami, natural, air bali antara yang top ada tujuh tapi you boleh pilih tujuh-tujuh pun ataupun yang mana serasi dengan you faham tak perkataan serasi macam mana you tahu serasi tak serasi senang je lepas sebulan you pergi check balik lah you punya GFR tu atau bagilah dua bulan kan kadang-kadang sebulan tu terlalu terlalu cepat sebab kerosakan buah pinggang tu tidak ambil waktu dalam sebulan dua bulan Mungkin dah tiga empat tahun Ataupun you dah makan ubat painkiller dah lima tahun Sepuluh tahun Baru dia nak fail Faham tak? Tetapi nak reverse balik takkanlah sebulan dua tu pun dalam dua bulan Kalau you amalkan air macam saya cerita ni Minuman pertama ialah air bali Okay dan cara buat air bali you, you lebih pandai daripada saya simple je kan dan dalam satu cup apa tu bali airnya lima cup itu dia punya cara. Lepas tu you rebus dia elok sampai apa tu dah dah ni lah dah hancur atau bukan hancur dah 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 matang lah elok cantik dah boleh makan dengan biji-biji sekali. Tapi yang penting air dia tu air dia tu ok dan pastikan uh, bali ni you bers uh, bersihkan elok kalau ada organik beli yang organik tapi kalau tak ada organik pun tak apa you jangan terlalu panik uh, dengan dengan nak organik tak organik ni sebab tak ramai orang yang mampu pun nak beli organik kan tu tak so apa yang you boleh campur sedikit tu you ambil satu apa ibu jari uh, ginger halia, uh, potong halus-halus you masukkan masih rebus tadi uh, dengan air yang 5 cup 1 cup air uh, apa tu, 1 cup Bali 5 cup air, lepas tu you buat lekluk, uh, campur dengan ginger sekali you potong halus-halus, ginger tu supaya dia resap dia punya isi kandungannya tu dan kalau boleh, bawa sebatang cinnamon, kayu manis sebatang tu kalau yang Ceylon punya tu cantik lah, kalau yang Indonesia atau Vietnam punya tu yang keras, tebal bagi saya tak kisah sangat lah. Yang mana pun yang you mampu beli. Masukkan sikit cinnamon. Dah cukup. You boil. Uh, sampai dah dah nampak masak. Apa tu dia punya bali tu. Lepas tu you biarkan lebih kurang 20 minit lagi. Dalam waktu dia tengah panas-panas tu. Faham tak? Lepas dia mendidih. You biarkan. Bagi panas. Suam panas. Jangan matikan uh, api tu. Lebih kurang 20 minit lagi. Sebab kita nak betul-betul. Apa tu apa tu bahan-bahan compound -bahan yang aktif daripada bali punya biji tu meresap ke dalam air tu kan dia jadi berkelabu tu kan jangan minum yang jangan minum yang atas ni saja faham tak minum yang tengah tu yang yang kat bawah tu boleh tak saya kacau tu sikit ha. Bila you nampak ni saya dah kacau tadi Tapi kalau you biar lama-lama atas dia jadi cerah kan ha, Jangan minum yang cerah tu sangat You kena campur dengan yang kelabu tu ha, Setengah orang dia nak bubur lepas bila dia nak minum tu Bila dah suam-suam sikit Dah rasa tak panas sangat tu dia masuk lime sikit ha, Lepas tu dia nak masuk honey sikit pun tak apa Itu penyedap aja. Penawarnya ialah bali tu sendiri Faham? Dengan halia dan dengan cinnamon ha, dan minumnya macam mana cara cepat Okey, saya kata tadi kalau boleh dapatkan uh, daripada air banyak tu satu cup belah pagi dan satu cup belah petang. Paling banyak 4 cup satu hari, 4 cawan. Atau 4 uh, lah Satu hari. So nak minum 2 pagi, 2 petang pun boleh atau you bagi 4 kali sehari pun boleh. Paling minima 2 kali. Satu uh, pagi dalam perut dan dalam keadaan perut yang kosong juga petang ataupun malam waktu perut masih kosong dia sahaja minimum dua kali maksimum empat kali gelas dah dijadikan air lebih kurang satu liter you bagi dua rupanya bali sem semudah orang kata GMO lah orang kata tak bagus lah jangan makan dia kan sama standard dengan gandum orang semua tolak ke tepi tapi saya fikir-fikir balik Tuhan tak pernah menjadikan sesuatu tu untuk sia-sia saja. Ha, sebab kan manusia bila tukar sampai GMO tu saya faham lah. So kita carilah yang organik ke apa-apa sebab kita dah berpenyakit kan. Kita nak baik kita carilah. Tapi kalau tak ada yang organik saya kata apa tadi. Yang biasa kat pasar pun boleh. Jangan jangan terlalu risau. Cuma basuh elok-elok. Okay. Nombor dua kalau boleh you ambil beet juice. Beet. B-E-E-T. Yang merah tu. Ah, ha, You perah dia jadi jus Dia macam darah jadi Okay Merah-merah gelap tu Ah uh, you minum tu lebih kurang uh, a 2 uh, cup juga satu pagi satu malam. Kalau you tak ambil bali ataupun bali dah tak ada jual ataupun you terlambat nak beli PKP you takut nak keluar katakan kat pasar tu you cuma dapat beet juice. Ah uh, beetroot lah. Beetroot tu you tukar jadi beet juice. ok ambil dia punya merah tu lebih. Uh, you minum tu 2 kali sehari juga boleh selang-seli hari ni bali besok beat uh, tapi nombor 3 ni dengar elok bagi mereka yang boleh tahan yang ni kena tahan sikit sebab rasa dia tak sedap uh, namun ada orang campur-campur dengan honey juga katanya ialah celery uh, celery ni another magic show Uh, magic kenapa ramai orang yang satu dunia yang uh, belajar tentang apa tu holistic medicine yang belajar tentang power of uh, plant ni Rupa rupanya salary uh, sebab itulah Tuhan jadikan dia macam batang dan kalau you tengok design dia tapi orang bukan belajar tentang design tu saja orang belajar tentang kandungannya antara yang terbaik di dunia saya tulis kat sini apa dia tadi bali lepas tu beetroot tapi datangnya celery dan buat apa buat jus selalu saya suruh you ambil dengan sabut dia sekali kan dengan serat dia sekali kan tapi yang ni terlalu keras dan terlalu kalau you masukkan you tak boleh telan banyak sebab saya nak suruh minum banyak ni kenapa selalunya bila datang dengan buah pinggang ni kena lebihkan air lebihkan minuman dia tak dia tak bagi satu dua sudu saja sebab kita kena detox dan nanti you akan terkencing-kencing tak apalah asalkan baik kan sampai malam pun kadang-kadang you kena bangun kencing jangan marah saya kan sebab apa saya suruh buat celery sama macam buat bali tadi dia lebih kurang 1 liter kalau boleh kalau boleh kalau tak boleh setengah liter berarti lebih kurang 500 mil you bagi dua sekali pagi sekali malam ok ataupun you kalau tengah teruk stage 4 lah katakan you dah tak ada harapan doktor kata ni sikit je lagi nak pergi dialisis you balik you cari salary you jangan campur apa-apa dulu pun tak apa saya ulang salary sahaja je sebab tu saya kata dia tak sedap kan dia macam dia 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 pedas dia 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 tak sedap lah pendek cerita tetapi tak tak adalah sampai tak boleh minum. Macam macam air air sayur kan. Kadang-kadang orang tak suka. Tapi ni bukan suka tak suka punya pasal. You tak ada choice. bagi saya masih sedap lah sebab orang sakit. Dia tak peduli sangat. Lidah ni jadi dah okey dah kepada benda-benda tak sedap ni tapi boleh minum jangan risau sebab dia bersifat sayur kan yang yang agak keras dia punya rasa tu daun tu jangan pakai banyak sangat kalau dia nampak banyak busi terlalu terlalu rimbunnya banyak sangat daun-daun daun tu tak perlu sangat ada juga kuat kuasanya tapi tidak sebaik untuk tujuan kidney problem you ambil batangnya saja okey sampai ke bawah cuci elok lepas tu potong buat sampai jadi jus Jangan campur, saya ulang, jangan campur dengan air. Boleh ingat tak ni? Jangan campur dengan air. Tadi Bali kena campur dengan air lah sebab dia biji kan. Ha, tapi celery ni sebab dalam tu dah ada living water. Tahu tak perkataan living water? Airnya dah hidup dan bukan takat hidup saja. Air dia lah yang merupakan penawar resmi. Sebenarnya bukan untuk kidney failure saja, Tapi malam ni kan kita fokus kepada kidney. Ha, semacam semua uh, saya recommend pada you. Dia bukan khas untuk diabetes-diabetes saja. Saya selalu cerita kat, macam daun salam, daun moringa. Takkanlah cuma untuk joint saja kan. macam saya bagi haba tu saudara, haba jaya tu kan. Takkan untuk immunity saja. Tapi kita fokus kepada apa kita nak bagi pada malam ni. Iaitu kidney failure. Okay, tengok. Celery juice, siapa saja berani main dengan dia, you akan mendapat jawapan paling-paling lambat pun 2 bulan. Paling lambat. Ha, paling awal dalam sebulan dah boleh nampak tapi maklum saja saya kata tadi tidak ada satu yang saya cerita malam ni adalah ubat, ubat berarti makan lah ni lah ni boleh baik betul tak tak sampai sejam you tengok panadol boleh kebah eh ni bukan Medan panadol atau ni bukan painkiller faham tak this you require untuk detox detox, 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 hari-hari kena buat you boleh selang sehari bali, sehari beetroot, sehari celery ataupun dalam satu hari tu you boleh buat pagi salary yang bagus sekali bangun pagi perut kosong apa pun yang saya cerita malam ni perut kosong jauhkan daripada makanan hampir 2 jam itu yang paling tepat sebab kita tak nak makanan yang ada especially ada susu, ada lemak, ada gula tak mau langsung sebab apa dia mengganggu nak bersihkan kita punya Uh, toksisiti dalam badan uh, dan kini kita nak dibantu kita kesian kat dia dia dah letih dia nak dia nak, nak mogok dah dia nak tutup dia nak PKP dah dia nak tak boleh rentas waktu <laughs> negeri lagi dah dia tak larat dah so dia minta maaf lah dia kata encik tolong bagi saya rehat sekejap so bagilah benda-benda cantik dalam salary ni kalau you nak tahu kalau saya baca ada satu namanya sodium cluster salt yang banyak bahan-bahan buah-buahan sayur-sayuran lain kalau makan pun boleh efektif tetapi tak seefektif sodium cluster salt sodium cluster salt ni dia banyak kerja dia satu yang paling utama ialah dia membunuh pathogens sebab rupa-rupanya salah satu penyebab utama penyakit adalah disebabkan kan bakteria jahat kan atau virus-virus yang nakal dia mengganggu ramai orang tahu apa tu teori bakteria dan virus ni memang antara penyebab penyakit awal-awal dulu orang dah tahu tapi zaman moden ada masalah toxic metal. dia juga uh, seller ini boleh menghilangkan ataupun mendetoxkan. Bukan dalam masa sehari, maka you kena rajin. Dua bulan je. You give me two months. I will support you and bagi you faham betul-betul. Dan lepas dua bulan, you dah nampak sikit perbezaan saja, you akan sambung terus memanglah ada penyakit yang perlu kidney failure ni perlukan 6 bulan, ada yang 4 bulan, kan kalau Tuhan nak tunjuk sebulan pun dah ada. Tapi jangan putus asa. Saya ulang, jangan putus asa sebab Tuhan yang janjikan setiap penyakit tu ada ubat. Kemungkinan kalau you tak sabar, jangan-jangan minggu ataupun uh, bulan yang keempat dia nak baik, you dah berhenti 3 bulan. Tak boleh lah. Ha, sabar je sebab apa yang paling buruk berlaku you memang dapat masak apa tu vitamin mineral yang baik-baik kalau I listkan nama uh, vitamin mineral tu you akan menangis nanti Tuhan bagi dengan batang nampak hijau kecil keras macam tu kan nak gigit mengasah keras tu dia cukup banyak dengan syarat you ambil jusnya sahaja saya ulang jusnya sahaja pure no water added no of course no sugar lah honey pun tak boleh bawa. setengah orang nak masuk honey sikit dia tak tahan ok nak masuk kadang-kadang dia orang tambah apa saya kata tadi limau sedikit nak bagi sedap setengah orang campur dengan timun pun okey lah nak bagi rasa lembut sikit air segar pada you tapi kalau air orang panggil orang peti panggil neat N-E-A-T neat tak ada campur apa-apa Okey? baik berapa mil saya minta dan antara 3 hingga 400 mil bangun pagi kosong perutnya dan malam lagi 300 uh, mil so lebih kurang 600 hingga 700 mil sehari lebih kurang satu setengah botol mineral tu lah pure so you siapkan uh, dalam peti ais kalau nak simpan pun boleh tapi tak lebih pada 24 jam saya ulang tak lebih pada hari besok boleh makan lagi minum lagi tapi malamnya kalau boleh you dah siapkan dah lebih pada 24 jam tu you siapkan yang fresh uh, ingat nak jadikan penawar the best. Ini tiga saja sudah tak larat. Nah, kita nak amalkan sebab dari segi manfaatnya lebih cukup Keempat ialah uh, siapa pernah dengar Arabic gum, okey? Siapa pernah dengar apa tu uh, fiber up kan? Uh, yang saya buat fiber up tu boleh. Memang saya buat mulanya untuk uh, apa tu jaga perut, jaga bakteria baik, tapi kebetulan dia bantu bila bakteria tu baik tu jadi lebih meriah kan? saya kata dia mampu membantu mengeluarkan hormon vitamin minerals anti apa tu immunity kita pun dia juga jaga jadi bakteria baik ni harus kita jaga dan bagi dia tak apa tu marah ha dan dia pun boleh menjaga buah pinggang organ-organ lain malam sajalah bakteria ni bakteria baik memainkan peranan yang penting so ramai orang yang dah hafal ada campuran fiber up dengan fiber serat dan apa tu satu lagi Arabic gum yang terkenal dengan banyak serat dan prebiotic makanan untuk bakteria dia juga membantu buah pinggang dengan macam another magic show dan you pernah tengok lah testimoni orang yang ambil fiber up ni memang lega banyak dari segi buang air besar tu satu cerita lah tapi penjagaan detox pun bagus melalui uh, improvement buah pinggang ni senang kan kita dah siapkan you koyak SSH tu you kacau terus bagi dia larut minum dua kali sehari juga baik boleh seterusnya uh, berlima sekarang green tea jadi kalau daripada you nak ambil teh biasa you minum green tea without sugar boleh nak masuk sikit stevia nak masuk sikit honey tu ke pejam mata lah tapi it's not the top Okey, saya kata tadi yang 3, 4 tadi top termasuk apa tu fiber up tadi memang top untuk buah pinggang. Nombor 6 sekarang ialah uh, siapa yang pernah ambil apa tu teh halba. Pernah dengar? Ni ramai orang dah tahu juga ni fenugreek. Uh, teh halba ramai sebelah India yang pakai teh halba ni, uh, dia suka bukan minum teh hijau tapi dia orang suka teh halba. Tahu kan teh halba you, you buat masakan tu, uh, halba tu you buat jadi teh. Jadi ni minuman-minuman uh, santai untuk kudapan anda boleh kita pakai juga. Apa yang dinamakan air hidup. Ah, uh, you kena belajar minum air hidup. Living water. Sebab tu masa saya kena apa tu cancer dahulu awal-awal tahun 2001 Tuhan bagi rezeki jumpa apa RX water. Yang sebenarnya yang terbaik air zam-zam. Tapi kita nak cari zam-zam tiap-tiap hari tak ada kan. So kita cari jalan untuk mengubah atau mengolah uh, filter kita supaya dia boleh keluar air yang bertenaga, yang ada mineral dan, uh, tu apa tu zat-zat yang bagus dari sudut apa tu uh, trace mineralnya juga dan ada cara untuk kita bagi air itu uh, living. Maksudnya kan air itu dah banyak yang dah kotor, dah mati, dah daripada reservoir ada klorin dan sebagainya uh, kita kena tapis dan pakai tanah liat semoga, semoga air itu bila dia melewati kawasan-kawasan yang begini dia ada charge dia yang berbeza ha, ini uh, ilmu apa tu, penjagaan air juga harus kita belajar, sebab itulah air zam-zam one of the best, siapa pun tak boleh copy sampai sekarang, ok uh, dan kita tutup cerita pada malam ni, iaitu uh, selain daripada air, ada satu lagi yang dinamakan sacha Inchi oil sebab didapati uh, omega 3, dulu kan selalu saya kata, rekomennya minyak ikan uh, tapi sekarang minyak ikan ni banyak mercury, lead lah, apa tu bahan-bahan yang beracun, so Uh, Tuhan bagi rezeki pada saya uh, lebih kurang 3 tahun lepas kita jumpa patut Inchi oil. Cuma you kena tengok brand betul, -betul RX369 ataupun DND369. Kenapa? Omega 3 adalah anti-inflamasi. Jadi kalau buah pinggang tu dah dalam keadaan yang teruk, dia nak kena buang masalah-masalah uh, uh, radangan. So omega 3 tu kalau boleh you ambil yang sachet you koyak dia sebab dia perlukan at least dua sesi pagi, dua sesi petang. Satu sesi tak cukup sebab buah pinggang ni dah mula dah mula garang lah kan. Satu lagi saya kata apa? Kopi. Uh, sebab tu saya buat masuk gayo kopi sebab satu untuk nak jaga liver saya. Uh, sebab orang dah kena kanser ni semua organ dia nak cuba protect lah. Uh, ni dah mula rosak disebabkan banyak makan painkiller. Uh, saya belajar. So uh, boleh tak ambil kopi? Yes. Kopi terkenal juga untuk jaga liver dan uh, menjaga buah pinggang cuma tak boleh lebih daripada 4 cawan satu hari, saya ulang tak boleh daripada 4, setengah orang kata sampai 6 tapi saya tak berani suruh awak minum sampai 6 cawan sebab apa dah mula takut ketagih pula nanti, faham tak? Okay? yang penting you ingat malam ni apa? Uh, Bali, uh, beetroot dan apa tu, yang penting sekali uh, belanja ambil salary tu uh, sebab uh, magic tu saya pun sejak dah desperate ni nasib baik uh, apa tu gap saya tu dah jumpa RX9 dengan RX10 boleh lah semua sekarang kan uh, tapi kita kena masih berjaga-jaga kalau apa-apa pemakan bahan-bahan uh, suplemen pun kita masih lagi kena menjaga kebersihan dan uh, fungsi buah pinggang dan liver menjadi uh, bersih uh, Supaya dia boleh terima semua herba ke suplemen ke makanan pun Uh, harus kita jaga. Malam saja kita tak tahu apa yang terselit di antara makanan-makanan kita ni. Terutama sekali yang suka makan fast food, yang suka makan pack food, yang refined food, yang processed food confirm. Yang tu antara penyebab utama kenapa selain daripada susu, gula dan daging, ini antara penyebab utama kenapa buah pinggang kita rosak. Ha, Seusulnya... Kena buah pinggang apa tadi? Diabetes dan high blood pressure. Kita sentiasa kena mendoakan orang lain. Supaya mereka juga sihat. Dan saya percaya you all semua orang baik-baik. Dan orang yang tidak memperzalimkan diri. Sehingga berdapat penyakit. Jangan salahkan diri. Ha, saya di sini untuk cuba support you. Dan percaya pada you. Yang you boleh... Uh, Ber-reverse. Apapun penyakit. Jangan peduli apa orang nak kata. Sebab Tuhan yang menjanji pada kita. Yang kita tu... Aa, kena berbaik balik dengan body kita kalau kidney you you kena rajin bercakap nanti saya ajar you macam mana nak bercakap dengan buah pinggang you contoh buah pinggang apa khabar kau Assalamualaikum apa aku boleh buat pada hari ini Aa, boleh tak aku bagi kau minuman yang baru aku baru belajar pada Dr. Nudin insyaAllah dengan izin Allah minum aku minum ni aku bagi kau semoga kau sihat cakap cakap sebab ramai orang yang tak tahu the power of talking to your own organ Uh, itu magic-magic ni kalau saya ajar kan lagi pula daripada ruang ilmu kita ni, tapi cukup dulu Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh, bye terima kasih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nama saya Dr. Nudin Darus Dulu pernah bekerja di Majlis Sukan Jabatan Sekretari di Universiti Hospital Dan lepas tu saya buat corporate program korporat. Tapi Tuhan bagi rezeki kat saya untuk kena cancer pada 2001 Bukanlah seronok tetapi pengalaman Kali kedua saya kena relapse pada 2012 Di pengalaman tu saya nak share dengan anda Kalau anda bermasalah berpenyakit Ataupun sama ada dari segi fizikal ke mental tak jadi hal Asalkan you nak merubah hidup you Dan bagi mereka yang belum sakit pun paling mustahak untuk mempertahankan menghindar daripada kena sakit tapi insyaAllah dalam program yang dinamakan D&D Well for Life 90 Day Challenge maksudnya 90 hari punya cabaran ni untuk meningkatkan kesejahteraan dan kesihatan hidup anda mau tak? ok apa yang dia akan dapat dalam program tu nanti kita akan ajar teknik-teknik macam mana nak menyelesaikan masalah penyakit dulu secara alami kita fokus kepada penyakit yang serius dulu cancer lah diabetes high blood pressure you know kolesterol jantung untuk autoimmune trauma sekali arthritis gout masalah hormon dan sebagainya yang penting ialah kalau anda bermasalah emosi pun boleh kita tolong bantu yang penting sekali ialah teknik tu kita kena bagi kat you dalam masa 90 hari ni seminggu demi seminggu saya semacam coach you iaitu uh, teknik macam 7 day living teknik 7 prinsip macam mana orang boleh sehat walafiat sepanjang hayat kita kena belajar orang Okinawa daripada Jepun apa yang dimaksudkan dengan ikigai saya akan ajar juga uh, macam mana nak cari halat tujuan hidup ramai orang stres sangat sekarang ni dan kita sediakan doktor-doktor juga untuk bersama bantu you supaya kita semua boleh sama membantu menjadi sehat walafiat merubah daripada sekarang kepada benda-benda ataupun ilmu yang baru untuk menyehatkan body secara mental dan fizikal ok